No, AMG. Oh my god, you cakap OMG. Ingatkah perempuan tapi laki? Excuse me, what is that supposed to mean? What is that supposed to mean? Bodoh, jangan ikut aku. Dia dah pergi tempat ni lah. Oh, thank you Nurfara cakap I cantik tapi I berpisah. Tolong lah weh. Bodoh lah, sikap aku hilang lah. Kau makan ke itu? What is that supposed to mean? Pakcik, nama tak left pakcik. Sikap hilang. Eyelashes masuk lubang jamban. Kami nak jemah beauty. Jemah tengah tidur. Tadi guys, sebelum start stream kan, Fluffy dia kelang kabut nak pakai eyelashes. Eyelashes dia jatuh lubang jamban weh. What to do weh? What to do? Aku pakai eyelashes tu ke? Kau pakai? Tak, ni yang murah punya. So dia tak nampak panjang. Yang mahal ni. Yang jatuh tu kau buang? Kalau tak, kau memang tak lah aku masuk yang celup tangan aku kat jamban tu. Nak selamatkan Alicia punya pasal our makeup is more important than the boys, okay? Alicia's makeup eh? I don't know, part of makeup kot. Lama tak tengok live, ulala. Kerusi pun dah baru. Oh my god, you nak cakap kerusi I dulu patah ni, babi. Itu jemah yang patahkan eh, bukan I eh. Mak I lah, ew. Ew, what? Yes, but what's that supposed to mean? Gotta keep the beauty going. Thank you, sayang. Oh my god, pepe. Bodoh lah. I tak cakap mak, you pepe. Sorry, sayang. Rambut tu dah macam kat lima. Ikat lah rambut tu. Okay, fine. Sure. You have a great content. Thank you. Jatuh lubang jamban. Uh-oh, I punya leash jatuh dah jamban. Tapi I berjaya sama kan sebab you know a woman must protect dia orang punya beauty punya makeup. Sekali kau pakai benda tu, bengkak mata kau. Apa dia? Pun. Please jangan cakap pasal Alicia. Alicia aku nak tersanggal lah. Dia sensitif. So do you like my hair ikat ke lepas? Tolonglah botak je lah. No. Give me 5 reasons why you hate ulala. Senang je. Ikat. Pondan. I special sikit, I tak tahu. I kalau I dilahirkan, I banyak rambut. I boleh tukar-tukar rambut. Memang pun sepah ke ketiak semua. Eh, kejap. Aku punya rambut. Asal ada green screen kan aku punya ni? The green screen. Tolong buka lah rambut kau tu. No. Excuse me. I'm a woman lah. Tak boleh buka. Kak ulala, ada apa in your eyes? Kak ulala, pergi mati lah kau. Ada apa-apa kat mata I? Oh wait, it's just my baby. Ada orang kat sini? Adik sajak kan ni? Taklah mak dia. Okay, kita dah sampai. Oh, kat atas. Oh my god, oh dia my tak god, mati. Saya mati. Dia duduk. Oh my god, nak kena perempuan juga buat. Si, nak kena perempuan yang settle. Like, say the sweet, oh maka pepek kau barang melayu. Mati kau. Korang, janganlah gerak laju. Lag PC aku, bodoh. Sampai lag PC. Aku bodoh, Sel. Ah, hilang dah rasa kan. Yes. Oh my god. IDC. Hello. Yay. Fluffy dah tak ada lah guys. Siapa Fluffy? Mati je kau. Kimi Hime. I teringin nak jadi Kimi Hime tapi I tak ada dada. Gegar. Kau dapat chicken dinner. Fluffy kena buka baju. Yes. Eh oh. Siapa Fluffy? Suruhlah Fluffy. Ulala kena buka baju. Ulala kena buka baju kalau chicken dinner. Really? Ini miss kepala. Dia nampak pula. Tolong. Hello. Oh, makan paper. Bodoh. Mana dia ni? Susu Fluffy tolong. Siapa Fluffy? Someone Fluffy is shooting at mati. Me. Where are they? Aku gegam pula diorang duduk tembak-tembak aku. Oh, diorang kat tu. 175 dengan 1985. I see you. Apa? Aduh! Au. Main nyawa. Bah! Kaki saya pistol dia. Eh, ni kenapa ni? Bodoh lah rambut aku ni. Ada anjing mengamuk. Datang. Gegar. Alah, excuse me, hello. Kenapa tu Fluffy? Siapa Fluffy? Matang kau lah. Bodoh lah rambut selai ni, aku gunting kat lah.
Rambut degil macam mana? Berada. Berada. For Wakanda, we must. I accept your challenge. Just shut your mouth and fight me. Nakia. I'm never freeze. Oh, no, you are in Wakanda now. We don't do that here. For Wakanda? Without question. If you freeze. Like a cantaloupe in headlights. Oh, do apa sial. I don't see them. Oh my god, I got it. Oh! Bab the KS, ew. Zol! Oh my god. Are you okay, god. Zol? Let me help you. My sugar daddy. Thank you. Oh my god, you just got thank you. Oh my god, let's have a kid. Oh my god. Bodoh apa dia? Mati! Wih, aku tembak miss. Oh my god. I'm a professional player. Suka jaji. Kenapa sikit beli ya? Ada kau ada smoke, mana smoke? Sakit bodoh. Serius. Kalau aku mati sebab kau, aku report kau. Sumpah aku cakap. Bodoh, pergi matilah bodoh. Nakia. Fluffy, buka baju cepat sekarang. Go! Buka baju sekarang, Fluffy. Yes. Cepat, Rafi. Come on, aku nak tengok. Senyap terus. MVP, siap. Malah nak cakap. Tengah twerking ni. Dekat rumah dia. Razan? Ha? Siapa? Rumah aku jatuh. Sekejap. Bulu mata aku jatuh, tengok. Mati je lah. Oh my god. Kau buka je lah bulu mata kau. Bulu mata aku jatuh. Mati lah, jat nak kita andas jat. Nak kena main jat. Kejap bulu mata. Sekejap guys. Bulu mata tanggal.